Para muhibbin, teruskan berkhidmat kepada Ustaz Abdul Hakim dan jemaah semua. Jangan sesekali terliur dan terngiur dengan dunia di luar. Teruslah bersama jemaah, walaupun pelbagai ancaman, walaupun pelbagai fitnah, teruslah berpegang kepada tali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ulama telah menyebutkan, man tahaqqaqal usul nalal usul wa man tarakal usul hurimal usul. Sahih Maulana. Barang siapa yang meninggalkan usulnya, yakni guru yang bawa ia kepada mahabbah kepada Allah, maka hurimal usul. Barang siapa yang tahakkak, berpegang bersungguh-sungguh dengan guru yang membawanya kepada Allah, maka nalal usul, tidak pasti tidak dia akan sampai kepada Allah. Walaupun sebeban gunung maksiat, walaupun sebanyak lautan kehinaan, zilal yang dia buat kepada Allah, berpegang kepada guru yang benar akan menyampaikan dia kepada Allah. Wa man tarakal usul, dan barang siapa yang meninggalkan guru ruhaninya ataupun punca ia mengenal Allah dan Rasul, walaupun dia ustaz, walaupun dia doktor, walaupun dia alim, hurimal usul, Allah mengharamkan ia sampai kepada Allah. Wa'ayyazubillah. Moga Allah subhanahu wa ta'ala menjauhkan kita daripada keharaman untuk usul kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah mengangkat darjat kedua guru kita ini insyaAllah, dan menganugerahkan kepada kalian yang hadir al-mahabbah. Wa'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.